Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat kurnia daripada Allah Subhanahu taala untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dan idza yani iz ingatlah apabila qala telah berkata fil madi telah berkata Musa Musa telah berkata li kepada atau bagi kaum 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 juga kaum kepada kaumnya ha, iaitu Bani Israel dia kaum kepada kaumnya inna sesungguhnya Allah Allah inna Allah sesungguhnya Allah ya'murukum ya'muru maknanya telah memerintahkan atau telah mengarahkan fil Kom kum atau telah mengarahkan atau memerintahkan kamu kum kamu an untuk tazbah fil jama' mukhatib tazbahu kamu menyembelih atau kamu kurbankan baqaratan Gai, atau lembu Ha? Bakaratan maksudnya lembu. Olu. Mereka semua berkata. A. Ah, ini huruf istifam. Apakah? Tattahadu. Tattahadu. Hadhan sebenarnya. pegang. Atau, eh, kamu mengambil. Ha? Tatahaduna kepada kami. Bagi kami. Tattahiduna. Apakah engkau mengajak kami atau mengajar kami atau membawa kami kepada apa huzwa huzwa ni maksudnya satu yang permainan atau olo-olo atau satu bahan lawak atau benda yang diketawakan ini maksudnya huzwa qala Musa alaihissalam berkata a'udzu a'udzu aku mohon perlindungan B dari atau dengan billah dari Allah Taala dengan Allah Taala an untuk aku nu aku menjadi min dari dari kalangan jahilin orang-orang yang jahil ini jahil man jamak daripada isim fa'il jamak isim fa'il jadi terjemahannya yang mudah Wa idh qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqarah Dan ingatlah ketika Musa alaihi berkata kepada kaumnya sesungguhnya Allah Taala telah memerintahkan kepada kamu untuk menyembelih lembu Qalu atattakhizuna huzwa lalu mereka berkata apakah engkau membawakan kepada kami satu perkara yang ulu olok Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Musa alaihissalam berkata, aku mohon perlindungan, perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada aku menjadi orang-orang yang jahil. Jadi di sini kita dah belajar sebelum ni banyak kurnia berkat petunjuk hidayat kan sekalipun mereka buat salah sekalipun mereka berdegil Allah Taala tetap memaafkan mereka tetap ingin membawa mereka kepada kebenaran dan kita lihat dari awal kita dah tahu cerita Dah diselamatkan daripada Firaun dapat merentas lautan kemudian bila hidup dalam berkelana pindah randah itu diberikan manna dan salwa kemudian diberikan mata air juga kemudian diberikan petunjuk juga dengan adanya kitab Taurat diberikan syariat untuk menjadi timbangan atau pedoman dalam kehidupan mereka tetapi sangat sedih setelah semua ini mereka lalui setelah semua ini mereka lihat dan mereka lewati dan lihat bagaimana banyak kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Taala satu yang tak menjangkakan mereka mahu menyembah kepada lembu sebab apa sebab sewaktu mereka tinggal di Mesir dahulu jadi memang terdapat di Mesir penyembahan kepada lembu jadi orang-orang Mesir pada ketika itu mereka menghormati lembu lembu tu dianggap seperti Tuhan ataupun Dewa mereka. Dan ada juga temple apa tu dia punya tempat ibadat lah yang yang menggambarkan lembu. Jadi mereka sangat menghormati dan mendewakan lembu atau mempertuhankan lembu. Jadi Bani Israel ini jadi mereka terikut-ikut terbawa-bawa amalan yang sewaktu mereka tinggal di Mesir dahulu jadi ini berlaku ketika ketiadaan Nabi Musa AS. Dikatakan Nabi Musa AS pergi ke gunung untuk menerima wahyu daripada Allah SWT, untuk menerima syariat daripada Allah SWT. ketika itulah ada di kalangan orang-orang Bani Israel ini yang mengambil lembu sebagai Tuhan. Mereka ada yang sampai yang hampir dah tidak mau percaya lagi kepada Nabi Musa AS. Ada yang menyangkakan bahawa Nabi Musa AS telah mati di pergunungan itu dan tidak akan kembali. Dalam ketika itulah mereka ada usaha untuk mengambil lembu sebagai Tuhan. Mereka ingin menyembah dan ada usaha juga dikatakan mereka ingin membuat satu satu macam satu Majlis lah atau satu program untuk sembah lembu itu ha, Jadi rancangan itu sebelum terjadi Alhamdulillah dengan kunyit Allah SWT Nabi Musa AS telah kembali kepada kaumnya Membawakan satu syariat daripada Allah SWT ha, Jadi maka itu dalam syariat Nabi Musa AS Itu tidak ada penyembahan lembu atau mendewakan lembu jadi atas perintah Allah Subhanahuwataala, lalu diperintahkan supaya lembu itu disembelih. Kemudian mereka rasa tergugat. Kan? Mereka dah rancang pelbagai-pelbagai nak buat majlis penyembahan lembu. Tiba-tiba Nabi Musa as balik, kan? mereka rasa tergugat. Jadi mereka mula mempersoalkan dia katakan sini waktu dia katakan kalau atatakhizuna khuzwa apakah engkau ingin membawakan satu benda yang olok bagi mereka ada setengah mereka tu kata memang serba sedikit mesti ada sifat tuhan ada pada lembu itu mereka dah mula mempercayai kerana mereka dah bertahun-tahun mereka lihat majlis-majlis acara-acara di Mesir orang-orang melakukannya di sana jadi mereka pun ingin membuat seperti itu Kan? Jadi mereka lihat orang-orang oh, Mesir sembah-sembah lembu, mereka mendapat kejayaan, kekayaan, kemakmuran, kan? kemegahan. Jadi mereka pun nak terikut-ikut seperti orang-orang Mesir menyembah lembu. Ha, tetapi Nabi Musa AS mengatakan, Qala auzubillahi an auzubillahi an akuna minal jahilin Aku mohon perlindungan daripada Allah SWT daripada aku menjadi di kalangan orang-orang yang jahil. Jadi mereka yang cuba mengambil lembu sebagai Tuhan, mereka itu adalah orang-orang jahil. Dan bila Nabi Musa AS menjawab sedemikian, beliau cuba menegaskan kepada mereka bahawa perkara agama bukanlah satu perkara yang untuk dipermainkan atau untuk di ditertawakan bahawa benda ini adalah serius kena ambil serius dalam hal agama tidak boleh ada permainan atau dorak dalih lagi di dalamnya bila ada perintah daripada Allah Subhanahu taala kita semua perlu laksanakan jadi Nabi Musa menjawab seperti ini memberitahukan kepada mereka ini bukan perkara yang main-main yang kamu sangka betul ini perintah Allah Subhanahu taala dan kita semua perlu laksanakan bila mereka dah melihat ketegasan Nabi Musa AS, ini ayat yang seterusnya. Qalu, mereka berkata, Udu'u, Udu'u do maknanya, Do'alah, kata perintah. Udu'u, berdo'alah. Lana, bagi kami. Udu'u, lana, engkau berdo'alah bagi kami. Rabbaka, pada Tuhan kau, Rabbaka pada Tuhan kau, yubayil, yubayin maknanya jelaskan pada kami, terangkan kepada kami. Yubayil lana, lana mana kami, yubayin mana jelaskan atau terangkan. Lana bagi kami, ma apa, hiya. Apa itu sebenarnya? ni apa itu bagaimana? Ma hiya mana lembu yang bagaimana? Hiya ni kembali kepada lembu tadi. Qala Nabi Musa alaihi salam berkata innahu inna sesungguhnya hu ia nya sesungguhnya ia yaqulu dia yaqulu mengatakan yang Allah Taala mengatakan innaha sesungguhnya ia ha ini kembali kepada lembu tadi hu di sini itu Allah Taala ha bakarata Bakaratun itu lembu itu la tidak faridun faridun ini maksudnya tua ya, sudah sangat tua jadi la faridun dan tidak tua tidak sangat tua wah dan la tidak juga bikrun muda jadi la bikrun dan tidak tidak terlalu muda awanun Awanun maksudnya pertengahan. Bainah di antara zalika. Di antara, di antara kedua ni. Antara tua dengan muda. Ha, jadi di antara ni, maknanya dia di pertengahan. Umur lembu tu mesti pertengahan tidak terlalu tua dan tidak terlalu muda. Fa maka af'alu. Lakukanlah. Ha? Ma apa tu marun kepada kamu telah diperintahkan ini film mudhari majhul mukhatib jama' a. jadi mereka kepada apa ma tumurun apa yang telah diperintahkan kepada kamu jadi terjemahannya yang mudah qulud'ulana <kallu> rabbaka yubayyin lana hiya. lalu mereka berkata berdoalah kepada Tuhan bagi kami jelaskan kepada kami lembu itu yang sebagaimana Qala innahu yakulu innaha bakaratun la faridun wala bikun. Musa AS berkata, Tuhan telah berfirman, menyampaikan, sesungguhnya lembu itu tidak terlalu tua dan tidak terlalu muda. Awanun bayna Pertengahan umur, pertengahan umur di antara keduanya, di antara tua dan muda tadi. فَفْعَلُوا tu تُبْمَارُونَ Maka lakukanlah apa yang telah kamu perintahkan. Jadi, orang-orang Bani Israel pada waktu itu, mereka cuba mempersoalkan, cuba sengaja untuk membuat soalan. Padahal, kalau kita nak diperintahkan untuk lembu, kita dalam hari raya korban, kita pilih je lah. Lembu-lembu yang mana pun. Tapi yang cukup umur lah, of course. Ha jadi mereka ni mereka sengaja nak pertanyakan yang bagaimana pula lembu tu bagaimana. Jadi Allah Taala mengatakan Allah Taala berfirman bahawa lembu itu tidak terlalu tua dan tidak terlalu muda. Pertengahan di antaranya. Maka lakukanlah apa yang telah kamu perintahkan. Ha jadi di sini sebenarnya ada pelajaran. Kalau kita nak beli barang apa-apa pun jangan beli barang yang dah model yang dah lama atau model yang terlalu baru pun tak biarlah model tu dah keluar model yang kedua yang ketiga atau yang pertengahan baru ha, barulah kita boleh beli ini pun ada sebenarnya ada pelajaran di sini ha, jadi kita pun dah faham bahawa kita pun tak boleh menyembelih lembu yang selalu tua pun tak boleh dan terlalu muda pun tak boleh kalau dalam fiqah, rata-rata fiqah mengatakan lembu tu mesti dah mencapai umur 2 tahun ke atas. Ya kan? jadi itulah lembu yang sewajarnya kalau kita untuk kurbankan atau sembelihkan. jadi di sini, seperti yang saya katakan tadi, bahawa orang Yahudi mereka telah menganggap bahawa lembu itu adalah Tuhan atau Dewa mereka. Sewaktu ketiadaan Nabi Musa AS. Walaupun ada setengah antara mereka juga yang melarang. Yang mengatakan perkara ini tak betul. Tetapi ada di antara mereka yang masih berdegil. Yang masih mahu laksanakan penyembahan kepada lembu-lembu ini. Tapi bila dah Nabi Musa AS kembali dan tegaskan kepada mereka. Bahawa perlu disembelih lembu. Jadi mereka tidak ada cara lain tapi mereka cuba untuk melengah-lengahkan dengan perbanyakkan soalan. Buktinya ayat dan seterusnya. Yang tadi dia tanya ni ni, kemudian dia tanya lagi. Qalu mereka berkata ud'u berdoalah sama juga seperti di atas lana bagi kami rabbaka kepada Tuhan kau yubayil jelaskan terangkan la Nabi sama sebab seperti di ayat di atas ma apa laun laun maknanya warna ha warnanya ha ni kembali kepada lembu tadi qala innahu sesungguhnya yakulu sama juga seperti ayat di atas innaha bakaratan. sama juga seperti di atas safra warnanya itu warna coklat brown Fakik. ah ha, bila dikatakan safron, fakik yang cok, warna coklat yang cantik. warna coklat yang cantik lah. Ha. Lau warnanya. Tasurru, mengembirakan. Ini dari akar kata tasarra. Eh, dari akar kata sarra yusirru. Kan? Sebab tu nama saya pun masrurah. Dari sinilah akar kata dia sarra. <tuh> Tasurru, tasurun nazirin nazirin dilihat maknanya gembira melihatnya atau senang melihatnya kita lihatnya kita gembira lah masa sedap mata memandang nazirin maknanya diperlihat atau dengan dilihat nazirin okey jadi kalau di sini safra warna brown faqi yang cantiklah brown dalam bahasa Arab memang ada khas dari segi warna ni Contohnya kalau warna hitam tu aswad, warna hitam. Tapi kalau kata hitam yang cantik, hitam kalau kita terjemah hitam menawan lah. Kalau hitam yang dia cantik tu itu dikatakan halikun. Itu warna hitam tapi hitam yang cantik. Di sini juga dikatakan coklat safras. Kalau dikatakan safras coklat yang cantik itu fakun. Warna coklat yang cantik. Okay. Jadi terjemahan dia dan tafsir yang saya akan sampaikan. Qalu du'u lana rabbaka yubayyilana ma launuha. Mereka berkata berdoalah kepada Tuhan kau untuk kami jelaskan kepada kami apakah warnanya. Qala innahu yaqulu innaha bakaratun <Sessizekan> safra'u faqi launuha. Tasurun nazirin. Lalu Musa AS berkata Allah Ta'ala telah berfirman menyampaikan sesungguhnya lembu itu berwarna coklat Coklat yang cantik warnanya yang sedap mata memandang Yang seronok mata memandang ha, Maknanya lembu tu lembu yang cantik lah Jadi kalau kita lihat dalam Taurat Orang-orang Yahudi menggambarkan bahawa iaitu lembu yang merah. Ha, tapi dalam bahasa Arab dalam Quran disebutkan lembu yang coklat. Ha, sebenarnya tidak ada percanggahan sebenarnya sebab kadang-kadang orang melihat warna coklat tu seperti merah dan ada orang yang melihat warna merah tu seperti coklat. Ha, ada beberapa contoh saya berikan satu contoh contohnya siapa pernah lihat saffron saffron yang yang benda tu mahal tu dalam bikin biryani tu untuk masak biryani letak saffron dia tu warna dia tu setengah orang melihatnya merah setengah orang melihatnya coklat ha, itu pandangan ada yang pandangan yang berbeza ha, jadi kalau Quran sebutkan warnanya warna coklat tapi kalau orang Yahudi mengatakan mereka mengatakan lembu tu warna merah. Hmm. Jadi bukan saja coklat saja dia warnanya cantik. Yang sedap mata memandang. Ha, inilah jadi yang diinginkan iaitu lembu yang elok. Kan? Ha, yang sedap mata memandang. Ini yang maksudnya dimaksudkan. Sebab tu ada orang Yahudi juga kalau kita lihat ada yang lembu-lembu yang mereka gambarkan tu lembu warna merah. Ha, mereka pun ada mereka sukalah kalau dapat lembu yang warna merah tu atau warna brown tadi semuanya brown mengerlip pula berkilat ah ha, tu lembu tu memang cantiklah pada pandangan orang-orang. <tuh> saya cuba lanjutkan. Ini pun sama juga. Qalu mereka berkata ud'u rabbaka yubayyin lana ma hiya. Sama juga seperti ayat di sini di atas. Ha? Mereka berkata berdoalah kepada Tuhan engkau bagi kami jelaskan kepada kami yang bagaimana lembu tu. Inna sesungguhnya al-baqarah lembu-lembu lembu itu Eh, lembu itu Tashabaha Tashabaha maksudnya Seakan-akan Atau serupa Atau kelihatan sama Alaina Kepada kami Ke atas kami Wa Dan Inna sesungguhnya kami In Jika InsyaAllah Diinginkan Tuhan Lah muhtadun Akan mendapat Hidayat Akan mendapat Petunjuk pasti akan lamuh tadun ni lam maknanya pasti lamuh tadun kami pasti akan mendapat petunjuk jadi mereka tanyakan lagi bila dah beritahukan warnanya umurnya masih juga mereka sengaja bertanyakan lagi ha, yang macam mana pula semua lembu-lembu tu Katakan sama. Jadi terjemahannya, kaludung ulana arabaka yubayilana mahia. Mereka berkata berdoalah kepada Tuhan kau jelaskan kepada kami. Ha, apakah jenis macam manakah lembu itu? Inna bakara ta Inna bak Innal bakara alaina. Sesungguhnya lembu itu sama saja bagi kami. Kelihatan serupa saja. And dikatakan umur, warna itu sama dan jika dikehendaki Tuhan why not insyaallah la muhtadun pasti kami akan mendapat petunjuk jadi mereka mengatakan berkatakan lagi cuba nak mempersoalkan lagi bertanyakan lagi lembu yang bagaimana pula semuanya sama dia katakan dah bagi tahu umur warna semuanya sama saja lebih kuranglah seperti itu qala Allah, Nabi Musa AS berkata Innahu sesungguhnya dia Sama juga seperti tadi Allah Ta'ala Yaqulu menyampaikan Innaha sesungguhnya Bakaratun Lembu la Zalulun maksudnya yang Dikenakan Apa tu Dikenakan ikatan lah Di mukanya kan supaya untuk dia Ditarik ke sana kemari Zalulun dikenakan dalam bahasa istilah bahasa Melayu saya lupa apa dia. Kan? Dipakaikan apa tu? Siapa boleh bantu saya? Yang dicocok kat hidung lembu tu dipakaikan apa? Kan. Ada istilah ada saya lupa tak apalah nantilah. Tasirul ar yang membajak tanah eh membajak bumi. Kan? wa dan tidak taski mengairi taski ni dari mengairi harz kebun-kebun ha, dia tidak juga mengairi kebun-kebun musallamatun musallamatun maksudnya selamat atau terpelihara kan ha, sahih selamat ha, tu lah tidak ada syiata syiata ni tanda atau tumpuk ha? itu maksudnya syiata fiha fi dalamnya padanya qalu lalu mereka berkata al sekarang ini jita telah datang ya? telah datang ke bilhak. perkara yang benar ha? jita bilhaq mana telah datang perkara yang benar fa maka zabahu mereka telah menyembelih nah filmadi. fil madi zabahu jama zabahu ha mereka telah menyembelihnya wa dan ma kadu hampir saja kadu ni hampir saja ma kadu hampir saja tidak ma maknanya tidak ma kadu hampir tidak yafalun mereka melakukannya okey terjemahan dia yang mudah qala inna yakunu inna baqaratan la zalulun ta'sirul ard wa la taskil hars lalu Musa alaihi berkata sesungguhnya Allah Taala telah berfirman menyampaikan sesungguhnya lembu itu yang tidak membajak tanah dan yang tidak mengairi kebun musallamatun la syata fiha yang terpelihara yang selamat yang tidak ada Tumpuk pada badannya. Amannya ha, warna ni itu satu macam saja, satu jenis saja warna tidak ada tumpuk-tumpuk pada badannya. Kalau kita lihat ada setengah-setengah lembu, ada dua warna, ada putih, ada hitam, kan? Ada merah dan sebagainya ada tumpuk-tumpuk. Tapi yang digambarkan di sini lembu yang keseluruhnya coklat tadi atau merah tadi yang tidak ada tumpuk pada badannya. Lalu bila dia jelaskan semuanya ini. Qalu la'ana jikta bilhaq. Maka mereka berkata telah datang kebenaran bagi kami. Maka fadzabahuha wa maqadu yafalun. Mereka menyembelihnya dan hampir saja sebenarnya mereka tidak mahu melakukannya. Jadi setelah bermacam-macam soalan yang mereka ajukan kepada Musa AS dan Musa bertanyakan kepada Allah subhanahuwataala SWT dan Allah Taala menjawab sebegini-sebegini-sebegini puaskan hati mereka tapi penghujungnya mereka mesti sembelih juga. Jadi bila dah tidak ada lagi soalan yang mereka nak diajukan, semuanya telah jelas dan mereka terpaksa akui, mereka terpaksa ikut apa yang Nabi Musa AS sampaikan. Dia kena ikut juga, kena kemahuan pihak ramai atau kebenaran. Jadi kejahilan mereka, kebatilan mereka telah kalah dan mereka terpaksa akui dan mereka menyembelihnya. Dan dikatakan sini hampir saja mereka tu tak nak lakukan. Hampir saja mereka tu mau berdegil, mau saja berdolak dalih, mau saja melawan. jadi di sini Allah Subhanahu taala inginkan bahawa bila satu-satu binatang kalau manusia telah memujanya, telah menganggapnya sebagai tuhan ataupun dewa, selagi binatang itu atau haiwan itu tidak dikorbankan selagi itu mereka akan merasa yakin bahawa itu adalah ada sesuatu ada sifat Tuhan daripada pada binatang itu tetapi bila Allah SWT memerintahkan bahawa lembu itu perlu disembelih bila lembu itu disembelih barulah kelihatan kepada umum bahawa ini bukan Tuhan binatang ini tidak ada sifat Tuhan kerana ianya telah disembelih. Jadi inilah yang diinginkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana mereka sudah lama tinggal di Mesir sebelumnya mereka dah terpengaruh dengan gaya hidup keyakinan orang-orang Mesir seperti yang saya katakan tadi mereka kata kan orang-orang Mesir sembah lembu-lembu ni kan mereka boleh kaya mereka boleh mewah mereka boleh makmur kan jadi mereka nak buat seperti itu jadi ini pun sebenarnya terjadi dalam dunia Islam pun. Mereka terikut-ikut kan. Mereka kata buat apa nak ikut Islam? Baik kita ikut agama lain. Ikut agama lain, kita boleh dapat kekayaan. Kita boleh dapat kebebasan. Kita boleh dapat kemewahan. Dan ada yang seperti itu juga. Dan saya lihat ada juga ada orang-orang yang masuk agama Yahudi. Kerana percaya walaupun dia bukan keturunan Bani Israel daripada lain tapi sengaja nak mengikut agama Yahudi kerana mereka kata bila mereka ikut agama Yahudi mereka akan dapatkan kemewahan mereka inginkan famous tadi mereka inginkan kebanggaan tadi kerana dalam dunia hari ini Yahudi yang memang yang kaya dari segi duniawi tapi miskin dari segi kerohanian jadi inilah yang mereka terikut-ikut dulu dan ini juga berlaku pada hari ini bahawa mereka melihat bangsa yang kaya itu mereka anggap oh agama mereka yang betul jadi mereka ingin ikut cara-cara mereka tapi sebenarnya tidak ada timbul pun kerohanian yang boleh membangkitkan kerohanian tinggi mereka yang boleh mendekatkan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala cuma mereka inginkan nama kemasyuran gaya style orang-orang seperti itu jadi kalau kita lihat nanti kita kembangkan lagi insya Allah Taala. Kalau kita kalau kita lihat hari ini pun masih ada orang-orang yang degil di kalangan Bani Israel ini yang mahu menyembah lembu-lembu ini. Ada mereka sampai sekarang pun masih ada. Kalau kita lihat di mana-mana ada simbol lembu, itu satu tanda lah bahawa di situ ada penguasaan orang Yahudi di situ seperti di New York kita kata apa Atilus kata apa apa bull market di situ dan di Arab Saudi pun dah mula ada kita lihat ni saya nak bagi tahu memang sangat sedih juga dan memalukan tapi ini hakikat sebenarnya kalau tuan-tuan yang pernah pergi Mekah dan pergi Madinah kalau perasan ada di tiang-tiang mereka itu ada ukiran kepala lembu dekat situ. Tapi sekali pandang memang kita tak perasan. Tapi kalau kita amati, betul-betul memang ada kepala lembu di situ. Di pintu utama masuk ke ke ni Baitullah pun ke Kaabah, di situ pun kalau kita amati betul-betul memang ada kepala lembu di situ. jadi kita yakin bahawa itu maknanya ada tanda penguasaan orang yahudi di sana. Nah, itu nantilah kita kembangkan. Sebenarnya banyak lagi saya tak mau jelaskan di sini. Nah, tapi itulah macam kita lihat orang-orang uh, Cina di Malaysia ni. Kalau nak bagi tahu dia rumah dia tu rumah Cina, mereka akan tinggalkan tanda iaitu tanglong Kan kalau rumah orang Islam ada diletakkan tanda assalamualaikum. Nah, macam itulah. Yahudi pun dia ada tandanya. Ha, di mana penguasaan dia, dia akan tinggalkan tandanya di situ. Ha, jadi orang-orang yang degil dulu, yang melawan Nabi Musa AS, dari dulu sampai sekarang masih ada lagi. Ha, jadi Alhamdulillah, ini yang saya dapat sampaikan untuk kelas kita pada hari ini. Dan saya suka nanti kalau ada soal jawab, dan kalau ada tambahan daripada yang lain pun, saya lalukan. و بلاي تافيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله.